Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi al-Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sya'unillahi lamul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala an Tariq ibn Shihab. Qala awwalu man qaddama al-khutbata qabla as-salati Marwan. Faqama rajulun faqala li Marwan: خالفت السنة. فقال يا فلان ترك ما هنالك. فقال أبو سعيد: أما هذا فقد قضى ما عليه. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكرا فلينكره بيده، ومن لم يستطع فبلسانه، وَمَنْ لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِهِ وَذَلِكَ أَضْعَفُ الْإِيمَانِ. Hadis Hasanun Sahih. Alhamdulillah, kita sambung hadis yang ke-14, tajuk yang menyebut tentang wajib Rasulullah SAW Muhammad kita mengubah kemungkaran dengan tangan ataupun dengan lidah ataupun dengan hati. Qala, kata Tariq ibn Shihab, awalu man qaddama al-khutbah, orang yang pertama mendahulukan khutbah, qabla salati Marwan, orang yang pertama mengubah khutbah, mendahulukan khutbah sebelum sembahyang ialah Marwan. Faqama rajulun, maka berkata satu orang laki-laki, Allah SWT Muhammad, faqala li Marwan, berkata laki itu kepada Marwan, khalafta sunnah, Allah SWT Muhammad, engkau telah pun menyanggah sunnah, engkau telah pun menyalahi sunnah. Faqala Allah SWT Muhammad menjawab Marwan, ya fulan, wahai fulan, turika mahunalika, sudah ditinggalkan orang, mahunalika, yaitu barang ataupun perkara di sana. Faqala Abu Sa'id, berkata Abu Sa'id, yaitu Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, amma hadza faqad qada ma alayhi, adapun orang ini, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia telah pun menunaikan kewajipannya. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, saya telah mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, man ra'a munkaran falyunkirhu, sesiapa yang melihat ia akan kemungkaran, maka hendaklah ia
mengingkari kemungkaran tersebut dengan tangannya. Wa man lam yastati', Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Siapa yang tidak mampu, maka ubahlah. Fa bil lisani, dengan menggunakan lidahnya. Wa man lam yastati', siapa yang tidak mampu menggunakan lidah, fa bi qalbi, maka engkarlah dengan hatinya. Wa dzalika adhaful iman, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu adalah merupakan jenis iman yang paling lemah sekali. Hadis hasan sahih. Alhamdulillah, sallallahu alaihi wasallam. Kita sambung hadis yang ke-14 ini, hadis yang masih membahaskan tentang perkara yang berkait dengan kemungkaran. Sallallahu alaihi wasallam. Kata Tariq bin Shihab, sallallahu alaihi wasallam, orang yang pertama mendahulukan khutbah sebelum sembahyang ialah Marwan. Khutbah apa tuan-tuan ni? Khutbah ni ialah khutbah hari raya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, khutbah raya dengan khutbah Jumaat tidak sama. Khutbah Jumaat berkhutbah dulu baru kita sembahyang. Sementara raya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sembahyang dulu baru khutbah. Yang sementara raya ialah sembahyang dulu baru khutbah. Ya, salli ala sayyidina Muhammad. Jadi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Marwan bin Al-Hakam ini, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia cuba menukar kebiasaan sunnah. Salli ala sayyidina Muhammad. Pada hari raya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia nak menjadikan khutbah hari raya seperti khutbah hari Jumaat. Dia nak buat khutbah dulu baru sembahyang raya. Baik. Jadi dia telah menukar khutbah raya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang sepatutnya khutbah tersebut diletakkan selepas daripada sembahyang, tapi dia letakkan sebelum sembahyang. Ini perbuatan Marwan bin Al-Hakam. Siapa Marwan bin Al-Hakam? Marwan bin Al-Hakam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ialah penguasa ataupun amir Madinah pada zaman pemerintahan Muawiyah bin Abi Sufyan. Perkara ini, Allahumma salli ala sayyidina, berlaku pada saat dia menjadi penguasa ataupun amir, gubernur di Madinah Al-Munawwarah, sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila mana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia buat menyalahi sunnah, oleh kerana dia penguasa, oleh kerana dia raja, oleh kerana dia gubernur, memiliki kuasa dalam kerajaan, dalam pemerintahan, sallallahu alaihi wasallam, dia ingat dia boleh membuat apa yang dia nak. Taib, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Pasal apa perbuatan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad menukar khutbah daripada selepas sembahyang raya ke sebelum sembahyang raya itu dikira salah pada syarak? Sallallahu alaihi wasallam. Sebab telah sabit daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian telah pun diteruskan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Kemudian Allahumma salli ala sayyidina Muhammad diteruskan oleh Khalifah Umar Al-Khattab. Kemudian diteruskan oleh Osman radhiyallahu ta'ala anhu, maka perkara ini dikira ijma'. Ijma' ni ialah ijma' sahabat.
bila dia perkara yang telah lihat yang telah pun diijmakkan Allah Subhanahu wa taala Muhammad, maka menukar perkara yang telah pun diijmakkan itu merupakan perkara yang menyalahi syarak. Taib, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kata dia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pasal apa Marwan ni dia cuba menukar? Sebab kata dia begini, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Asal-asal khutbah Jumaat itu, asal-asal khutbah Jumaat itu ialah selepas daripada sembahyang. Asal-asal khutbah Jumaat ialah sembahyang dulu baru khutbah. Itu asal-asalnya Rasulullah SAW. Kemudian Nabi SAW menukar daripada itu kepada khutbah dulu, kemudian baru sembahyang Jumaat. Rasulullah SAW, dia kata, kalau Nabi buat macam tu, jadi aku mengembalikan kepada yang asal. Baik. Jadi perkara ini dicanggah oleh laki-laki tadi. Khalaf tas sunnah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, engkau telah menyanggahi sunnah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Apa kedudukan hang dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi perbuatannya ialah wahyu. Tindakan Nabi itu ialah hukum. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Nabi tidak menuturkan, Nabi tidak melakukan sesuatu, mengucapkan apa saja, melainkan semua itu adalah wahyu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada dia. Jadi mana kedudukan hang dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Orang ini khalaf tas sunnah, hang telah pun menyanggahi sunnah. Kata orang ini menyanggah perbuatan yang dibuat oleh Marwan bin Al-Hakam. Taib, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kemudian faqala ya fulan, bila orang tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad mencabar perbuatan yang dibuat oleh Marwan bin Al-Hakam, Marwan jawab, ya fulan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, hai fulan, turika ma funalika. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi hak tu perkara lama, hak tu perkara lama, ni perkara baru, kita buat lain, kita buat lain. Dia kata dia. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Isunya isu apa? Isu melakukan perkara bid'ah. Membuat sesuatu ibadat yang tidak dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dipanggil bid'ah. Salli ala sayyidina Muhammad. Oleh kerana bid'ah, bid'ah ni apa? Bid'ah ni ialah kemungkaran. Bid'ah ialah kemungkaran. Bila kemungkaran, maka wajib kita menegur kemungkaran. Sallallahu alaihi wasallam. Baik. Bila orang tu bertindak begitu rupa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Faqala Abu Sa'id. Abu Sa'id ialah Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala, seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'id bila orang tu bangkit mencabar, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mencabar Marwan bin Al-Hakam, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Ketika itu Abu Sa'id menyokong perbuatan yang dibuat oleh orang laki-laki tadi. Apa kata Abu Sa'id? Amma hadza faqad qada ma alayhi. Sallallahu alaihi wasallam. Orang ini telah pun menunaikan kewajipan diri dia. Apa kewajipan diri dia? Yaitu tidak setuju dengan kemungkaran. Baik, bila kita tak setuju dengan kemungkaran, kita kena mengingkari kemungkaran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Abu Sa'id kata, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul." Tindakan orang ini betul. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku dengar Nabi bersabda, "Mar'a munkaran falyunkirhu biyadihi." Sesiapa yang melihat kemungkaran, maka hendaklah ia mengubah dengan tangannya. Wa man lam yastati' fa bi lisani. Tapi kalau dia tidak mampu untuk mengubah dengan tangannya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, fa bi lisani. Dia ubah kemungkaran menggunakan mulutnya, menggunakan lidahnya. Sallallahu alaihi wasallam.
Kemudian wa man lam yastati' fa biqalbihi. Tapi kalau dia tak mampu juga untuk mengubah kemungkaran dengan lidahnya, fa biqalbihi, maka dia ubahlah kemungkaran dengan hatinya. Dengan maksud dia tidak setuju, ataupun dengan maksud dia membenci kemungkaran yang berlaku tersebut. Wa zalika adhaful iman, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu ialah merupakan jenis iman yang paling lemah sekali. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Qala man ra'a munkaran. Baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sesiapa yang melihat kemungkaran. Tuan-tuan, bila kata ra'a ni, kalau tengok terjemahannya maknanya melihat. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Maksud melihat bukan sekadar melihat. Maksudnya ialah tahu. Kalau kita tahu, tahu apa? Tahu kata ada berlaku kemungkaran. Mar'a munkaran. Kalau tengok bahasa Arab pula, Musnad Al-Husna Muhammad, munkaran ni, kalau kita baca bahasa Arab, dia kalimah nakirah. Kalimah nakirah ni, dia berbeza dengan kalimah ma'rifah, Musnad Al-Husna Muhammad. Kalau kalimah tu kalimah ma'rifah, dia ada alif lam. Itu di antara tanda makrifah ialah ada alif lam. Di sini tidak ada alif lam. Jadi berbeza kalimah, perbezaan di antara kalimah yang ada alif lam dengan kalimah yang tidak ada alif lam berbeza. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Kalimah yang ada alif lam maknanya khusus. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Kalimah yang tidak ada alif lam maknanya umum. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Sini kita faham. Mar'a munkaran, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sesiapa yang melihat kemungkaran, maknanya sebarang kemungkaran. Apa sahaja jenis kemungkaran. Baik. Mar'a munkaran, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sesiapa yang melihat kemungkaran, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sesiapa yang tahu tentang kemungkaran. Falyunkirhu biyadih, maka adalah dia ingkari. Dia kena engkar. Engkar tu makna apa? Ubah. Ubah kemungkaran. Maknanya kamu kena, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kamu kena menafikan kebenaran, kamu kena tolak kebenaran, kamu kena buang kemungkaran. Dengan apa? Biyadihi, dengan tangannya. Allahumma Sallallahu Alaihi Wasallam. Taib, apa dia kemungkaran? Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa ta'rif kemungkaran? Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemungkaran ni ialah maqabbahu syar'u. Itu makna kemungkaran. Iaitu apa saja perkara yang dikira huduh oleh syar'u. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Barangkali pada kita adat tak kata huduh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Barangkali adat tak kata huduh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi pada syarak kata huduh. Bagi contohnya, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kita orang kampung, orang Melayu lah, kita katanya, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tengok satu budak perempuan pakai baju kurung, eloklah baju kurungnya, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, duduk bertimpuh elok, kita kata, amboi, nak cari mana darah macam tu, gadis Melayu, amboi duduk lendit, kita kata. Hak ni adat kata bilang elok. Tapi pada syarak, kalau tak pakai tudung, tak elok. Hang pakailah. Tara mana elok pun, baju kurung, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, lintah depan orang tua-tua, tunduk. Amboi, kita kata nak darah dia. Tak lagi tuan-tuan. Selagi mana tak pakai tudung, tak tutup aurat bagi elok, jadi agama kata tak elok. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi neraca elok ialah pada agama. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi apa saja, jadi tuan-tuan, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, nak tahu benda itu agama pandang macam mana, hatu kena mengaji. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Hatu kita kena mengaji. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Bila kita tengok dalam agama kata, oh tak boleh rupanya, macam ni yang sepatutnya, barulah dikira baik pada agama. Baik, Allahumma sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi siapa-siapa yang tengok sebarang kemungkaran, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam,
falyunkirhu biyadihi, maka ubahlah kemungkaran tersebut dengan tangannya. Taib, Allahumma salli ala sallam. Maksudnya apa? Maksudnya mengubah kemungkaran dengan perbuatan. Mengubah kemungkaran dengan perbuatan. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi maknanya tangan ni kena buat kerja. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Tangan ni kena menggunakan, kena digunakan untuk memusnahkan kemungkaran, membuang kemungkaran. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Dulu saya ingat waktu duduk sekolah dulu ni, Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Tengah-tengah malam di asrama kami duduk waktu-waktu mengaji dulu ni, Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Saya ni jaga asrama, ketua asrama, Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Saya lama-lama sekali sebab kemas undang-undang, Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Saya kata asrama kita ni jaga bagelok, tak boleh masuk radio, tak boleh masuk radio, radio tak boleh masuk dalam asrama, Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Taib, bukan salah tentang radio tu, salah depa guna radio. Jadi akhirnya saya buat undang-undang, tak boleh orang radio ke asrama Sallallahu alaihi wasallam. Taib, tuan-tuan, Allah Sallallahu alaihi wasallam, satu tu malam saya dengar, dia dengar di hujung telinga bunyi lagu tengah-tengah malam. Saya, tak mana ni bunyi lagu ni, Sallallahu alaihi wasallam. Jadi tengah malam ni, walaupun pasang pelan, tapi oleh kerana malam tu sepi, derah bunyi dia. Dia pasang kira-kiranya, kira pukul sebelum nak tidur, pukul sebelah tu, kira pelan lah. Sallallahu alaihi wasallam. Pelan lah bagi dia tu. Pasal apa? Jangan sampai saya dengar. Taib, sallallahu alaihi wasallam. Zaman tu, barangkali tak ada lagi habuh telinga tu. Jadi, dia tak boleh tinggal dia. Sallallahu alaihi wasallam. Bila mai pukul 2, pukul 3, saya dengar. Tidur, dengar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi, tak mana bunyi menatang ni. Saya bangkit cari. Cari tak mana ni. Bangkit PKT tu, PKT ni, cari tak mana bunyi lagu ni. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Bunyi tang ni. Tak mahu sebut kawan tu. Kawan tu ada kot ni ya. Sebab mereka ni masih ada rakaman tu. Jadi Sallallahu alaihi wasallam. Oh, jumpa. Rupanya dia tak radio tu, Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Ada raga, Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Bawah raga tu. Nak dengar juga raga tu, lepas tu ada kain baju, letak bawah tu lah. Saya tengok, oi, tak ni kan ambil radio kecil pun. Tuan-tuan, Sallallahu alaihi wasallam, saya kata benda ni tak guna, saya kata mudarat. Mudarat. Saya ambil, tuan-tuan, saya lempak, saya tarik tenaga sekuat-kuatnya, balik. Dia bangkit pergi sok sengap, ya, nak cari. Tuan-tuan, sampailah dia tak tahu kata saya lempak radio dia. Minggu lepas dia panggil saya ceramah sekolah dia. Cerita tu tak bila abang orang tu. Minggu lepas dia panggil saya ceramah di sekolah dia. Lepas tu pula, lepas tu dia panggil pula, saya buat kiamulai di sekolah dia. Dia ustaz dalam ni tu. Tuan-tuan, Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Ni apa ni? Ni jenis menggunakan tangan. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Menggunakan tangan, kalau kemungkaran itu boleh kita ubah dengan tangan. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kemungkaran ni, tuan-tuan, kata pendapat yang pertama, kemungkaran ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ubah dengan tangan. Ini satu ulasan. Ulasan lain, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tangan ni ialah siapa yang ada kuasa. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Siapa yang ada kuasa? Sallallahu alaihi wasallam. Kita semua ada kuasa tak? Kita semua ada kuasa tak? Ada. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Barangkali Allahumma salli ala sayyidina Muhammad,
di kalangan kita ada yang dia jaga sekolah. Dia guru besar di sekolah. Ustaz Al-Hasin Muhammad. Dia ada kuasa di sekolah dia. Ustaz Al-Hasin Muhammad. Barangkali dia pengulu. Dia ada kuasa dalam jajahan dia. Barangkali Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita kata dia satu orang DO. Barangkali dia ketua pejabat, dia bos di jabat. Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi ini kita panggil kuasa. Subhanahu Wa Ta'ala. Barangkali dia esko kerajaan negeri. Barangkali dia menteri besar. Barangkali dia menteri pusat. Barangkali dia Perdana Menteri. Jadi hak ni dia panggil orang yang ada kuasa. Bila dia ada kuasa, dia wajib menggunakan kuasa dia untuk mengubah mungkar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Dia wajib menggunakan kuasanya untuk mengubah mungkar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Dalam rumah. Dalam rumah, Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad, ketua rumah ialah ayah. Timbalan ayah mak. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Baik, tengok apa? Tengok dalam rumah ni, sallallahu alaihi wasallam. Anak-anak ni duk dengar perkara hak tak punca. Sallallahu alaihi Muhammad. Baik, ni rumah tuan-tuan. Rumah ni kena jaga daripada perkara-perkara yang dimurkai Tuhan. Sallallahu alaihi Muhammad. Baik. Pada perkara sallallahu alaihi Muhammad. Yang mak boleh ubah sendiri, ha mak ubah sendiri. Mak panggil anak ni jangan buat macam ni. Sallallahu alaihi Muhammad. Dalam isu yang besar sikit yang mak tak mampu, baru dia lepas isu tu ke ayah. Sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, itulah peranan kita dalam mendidik anak-anak. Sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu syarak kita, sallallahu alaihi wasallam, suruh si isteri menghormati suami. Apa hikmahnya? Sallallahu alaihi wasallam. Hikmahnya, sallallahu alaihi wasallam, supaya apa? Supaya perjalanan pendidikan dalam rumah tangga tu berjalan. Tuan-tuan, Islam ni dia bukan sekadar memberi pelajaran. Islam memberi pendidikan. Sallallahu alaihi wasallam. Kalau bagi ilmu, tidak bagi pendidikan, tidak akan jadi seorang insan. Ilmu bagi, didik kena. Sallallahu alaihi wasallam. Dalam Islam tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala Muhammad. Orang yang menerima pelajaran dipanggil murid. Murid Rasulullah SAW Muhammad. Murid ni dia asal perkataannya lah arada yuridu, iradatan, nak. Pendidikan Islam Allah Subhanahu wa taala Muhammad. Sebab tu tuan-tuan, orang yang mendidik dia panggil murabbi. Murabbi maknanya orang yang mendidik. Dalam Islam, guru bukan sekadar muallim. Kalau muallim maknanya yang memberi ilmu. Bila kata murabbi, yang mendidik. Guru ialah yang memberi ilmu. Bukan sekadar memberi ilmu, tapi dia juga mendidik. Baik, bila kata murabbi Allah Subhanahu wa taala sallallahu alaihi wasallam, asal perkataannya apa? Asal perkataannya lah rabba. Rabba yurabbi. Baik. Rabba rabba yurabbi ni tuan-tuan, didik. Kalau didik macam ni, didik maknanya ambil tahu. Sallallahu alaihi wasallam. Bagi contoh orang belayam. Sallallahu alaihi wasallam. Bila belayam Allah Subhanahu wa taala sallallahu alaihi wasallam, kita bela bagi makan tak? Bagi makan, bagi makan. Tengok penyakit ayam, kita ubat. Itu makna rabbayu rabbi. Allah SWT Muhammad. Kita buat mendang. Bila buat mendang Allah SWT Muhammad, lepas kita menabok, tinggai lah. Kalau tinggai, tak jadi tak jadi. Tak jadi padi. Dia kena tengok Allah SWT Muhammad. Pergi tengok ayam dia. Pergi tengok ada rumput ke tak, ada rumput ke. Kedai ada rumput kena buat apa? Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Kalau ayam banyak sangat kena cara macam mana? Ada penyakit ke tidak? Kalau penyakit kena cari apa? Tu dia panggil rabbayu rabbi.
Sallallahu alaihi Muhammad. Ilmu kena bagi ke anak-anak. Hak ni jangan buat, hukum dia berdosa. Kita kena buat macam ni, Tuhan suruh, boleh pahala. Tu bagi ilmu. Sallallahu alaihi Muhammad. Dalam waktu yang sama, Sallallahu alaihi Muhammad, barangkali anak-anak ni ada masa dia terlupa. Bila terlupa, apa dia buat? Dia melanggar kesalahan. Dia melanggar disiplin ilmu. Bila dia langgar, kena buat apa? Kena bagi pengajaran. Pengajaran ni hukuman. Hukuman itu namanya tarbiyah. Baru nak jadi manusia. Kalau bagi ilmu, tidak boleh jadi orang. Hak inilah kesalahan sistem sekular. Sekular tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila dia bagi ilmu, dia bagi ilmu ketika sekolah rendah. Bila dia bagi pengajaran, bila dia bagi didikan, sama. Dia sekolah rendah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, 75% ialah pendidikan. Dululah. Kita boleh disiplin sampah bos dalam tong sampah, cikgu di sekolah yang jaga mendidik anak murid dia. Sallallahu alaihi Muhammad. Sampai besar ni, tangan ni kena buang dalam biasa-biasa bahasa tak lepas nak cari tong sampah. Padahal bukan ada sampah depan dia pun. Didikkan dulu. Sallallahu alaihi Muhammad. Bila mai sekolah menengah, dia 50-50. Ilmu 50, didikkan 50. Sekolah rendah itu 70% ialah didikan, 30% ilmu. Bila main sekolah menengah, dia separuh-separuh. Sallallahu alaihi Muhammad. 50 ilmu, 50 didikan. Bila pergi universiti, Sallallahu alaihi Muhammad, ilmu bagi 70, didikan bagi 30. Tuan-tuan, bila wujud keadaan dia, dia akan tak jadi manusia. Tak jadi manusia. Sallallahu alaihi Muhammad. Maknanya ilmu ni kena seiring di antara dia dan didikan. Baru jadi orang. Sallallahu alaihi Muhammad. Tuan-tuan, sallallahu alaihi Muhammad dalam rumah. Dalam rumah, Allahumma sallallahu alaihi Muhammad. Dalam isu dalam rumah. Kita ajaklah rumah kita. Hak ni boleh dengar, ni tak boleh dengar. Macam mana satu waktu anak kita secara diam-diam dengar benar tak elok? Sallallahu alaihi Muhammad. Kalau mak dia boleh berfungsi dengan sendirinya, dia panggil, "Cik, ni mak nak abang ni. Hak ni tak boleh dengar. Mak abang dah hari tu kan." Kalau berkesan, alhamdulillah. Kalau tak berkesan, ini isu ni kena lepas kat ayah. Sallallahu alaihi Muhammad. Lepas kat ayah tu macam mana? Sallallahu alaihi Muhammad. Hari tu mak abang lah kan, tak boleh ni dengar juga ni. Kita ni kan hari tu mak abang lagu dandut jangan duduk dengar, ni dengar pula ni. Lepas tu buat lagi. Lepas tu mak kata apa? Kalau macam ni, mak abang kat ayah, mak abang kat ayah. Maknanya dia naik sikit lah. Waktu habang ke ayah, anak relax ya? Habang ya? Makna apa? Kalau macam tu keadaannya, didikan gagal. Bila anak sudah tidak gerun dan takut lagi pada ayah, gagal. Taib, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi kalau habang ke ayah, mak kata, kalau hang tak berhenti, kau habang ke ayah. Tengok muka ada pucat cuak. Makna, didikan akan berjaya. Sebab itu tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mak ni tak boleh pelekeh ayah. Mak ni tak boleh pelekeh ayah. Bila ada benda-benda yang berlaku ayah, ayah hang macam tu pun teruk ayah hang. Ha, tu dia berjatuh ayah. Bila berjatuh ayah, anak tak respect. Bila tak respect ayah, mana dia mengancam pendidikan dalam rumah tangga.
Betul ayah-ayah pun kena jagalah diri dia. Senang-senang amat. Bila ayah tak jaga diri dia, anak hilang hormat. Senang-senang amat. Macam mana? Senang-senang amat. Dia tak bagi anak sokok, dia sokok. Jaya tuan-tuan. Tak jaya. Isu anak, dia kata ayah hisap. Tak jaya. Senang-senang amat. Ada pula ayah ni, ada tuan-tuan. Senang-senang amat. Dia tolong cucu rokok anak dia pula. Cucu pula. Senang Allah, Senang Muhammad. Lagi teruk. Jadi, sampai anak pula minta ke ayah. Ayah, apa ni, goreng pirak? Ada, cucu pula. Tu ayah anak. Jadi, Allah Senang Allah, Senang Muhammad. Ini dia panggil apa? Dia panggil didikan. Senang Allah, Senang Muhammad. Dalam rumah tangga, Senang Allah, Senang Muhammad. Kalau anda masuk majalah hak tetap punca, wajib tegur. Anak balik majalah apa? Hai. Mangga. Ada kita, saya pun tak tahu. Oh balik rumah. Sallallahu alaihi wasallam. Jangan malam rumah masuk benda-benda namanya mungkar. Sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, masuk benda ni wajib tegur. Pasal apa? Kita ada kuasa. Tengok-tengok di bilik anak kita ada apa? Ada majalah yang tak senonoh. Wajib kita ambil, kita lempak, kita bakar. Jangan simpan. Sallallahu alaihi. Nabi kata, "Marra'a munkaran falyunkirhu bi yadi." Sallallahu. Mana rumah kita tuan-tuan? Satu. Yang kedua, tengok apa? Sallallahu. Tengok apa? Bukan itlah. Filem tak boleh tengok. Sallallahu. Tapi filem jenis mana? Filem jenis mana? Senang-senang amat. Jadi, kalau mereka tengok hal tak elok, wajib kita ambil CD tu, wajib kita ambil VCD, kita bakar. Kita musnahkan. Wajib. Ini dalam bidang kuasa, rumah tangga. Lagi apa lagi? Anak tak semayang. Tuan-tuan, anak ni, Allahumma amat. Kalau sampai dia cukup umur balik tak semayang, Islam haramkan, tak boleh duduk dalam rumah. Tapi gamak ke tak nak tergelut dalam rumah tu tuan-tuan. Wajib pisahkan di antara ahli maksiat daripada kita. Tidak boleh berkompromi dengan ahli maksiat. Tak boleh. Baik kata dua. Abang nak semayang ke tak mau? Kalau abang tak mau semayang, abang pergi duduk tanah lain. Kalau abang tak mau semayang, abang pergi cari rumah lain. Rumah ni untuk orang semayang ya. Tuan-tuan, ini bidang kuasa dalam rumah. Anak tak pakai tudung. Anak perempuan keluar rumah punya ketat macam sarung buah nangka. Tu dia keluar. Hei kakak, nak keluar ke? Hei, pakai macam ni. Jangan pakai macam ni kak. Jangan. Menegah mungkar. Wajib. Orang tadi kata Abu Sa'id, "Amma hadza faqad qada ma 'alayhi." Ni orang ni telah tunaikan kewajipan yang wajib atas diri dia. Sallallahu alaihi wasallam. Satu orang tok guru kat belah kita ni, sallallahu alaihi wasallam. Bini 4. Sallallahu alaihi wasallam. Segi hidup ni masya-Allah, ilmunya tabahur laut. Sallallahu alaihi wasallam. Anak muridnya ribu. Pondoknya terkenal. Sallallahu alaihi wasallam. Orangnya warak. Pada hari dia mati, tak apalah. Lepas dia mati, anak murid yang paling dia sayang mimpi jumpa dengan Tok Guru. Tuan-tuan, mimpi jumpa orang mati fahwa haqqun. Kata Imam Al-Nablusi, mimpi jumpa orang mati itu hak. Benar. Pasal apa benar? Sebab negeri yang lepas duduk itulah Darul Haq.
Negeri yang lepas duduk itulah negeri yang benar. Negeri yang kita duduk, negeri apa? Darul Batil. Kita duduk ni. Mana apa? Dunia yang kita duduk ni dipanggil Darul Batil. Negeri yang batil. Negeri namanya Barzakh itu dipanggil Darul Haq. Taip, yang kita mimpi, yang kita tengok, yang lepas cerita, yang lepas habang sama tentang diri mereka ataupun tentang orang lain, hak kita mimpi, kata Imam An-Nablusi, itu ialah benar. Pasal apa benar? Sebab mereka tidak sibuk lagi dengan kebatilan, mereka hanya sibuk dengan kebenaran. Orang kubur. Itu Nabi kata, kun ka annaka minal mauta. Jadikan dirimu seolah-olah kamu orang yang telah mati. Bertengah hati kita tak faham. Masa apa Nabi kata, jadikan dirimu ialah seperti orang mati. Pasti apa Nabi suruh macam tu? Sebab orang mati, otak mereka tak fikirlah tentang kebatilan. Yang mereka fikir hanyalah kebenaran. Yang mereka fikir hanyalah apa? Untuk buat baik. Alangkah baiknya kalau boleh balik ke dunia, aku nak beramal, aku nak bersedekah, aku nak jadi orang yang soleh. Fa aku minas solehin, aku nak bersedekah, aku nak jadi orang soleh. Ni pala otak orang mati alam kubur. Sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah sallallahu alaihi wasallam, ada orang mimpi jumpa guru dia. Orang selalu tanya saya, apa ustaz takwil mimpi jumpa orang mati? Sallallahu alaihi wasallam. Saya kata, jumpa siapa? Jumpa tok guru ustaz. Ataupun kita mimpi jumpa, dia mimpi ni tuan-tuan, dia ukuran iman kita. Ukuran iman kita. Kalau mimpi kita semua tak senonoh, otak tak elok, mimpi tak ada boleh buat takwil langsung, semua cerita hak tak punca, maknanya itulah diri kita. Itu diri kita. Tapi kalau mimpi semua membahagiakan, tuan-tuan, kita kena upgradekan diri kita sehingga kita jadi manusia yang sebenar-benar manusia. Sallallahu alaihi wasallam. Tahu dia macam mana? Ukur mimpi kita. Sallallahu alaihi wasallam. Ukur mimpi kita. Bila mimpi semalam pergi Mekah, Allahu akbar. Semalam mimpi pula. Semalam pergi Baitul Maqdis, pergi Masjid Al-Aqsa. Tuan, mimpi semua elok-elok, jumpa tok guru mengaji, masya-Allah, alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, semalam malam saya mimpi juga, mimpi jumpa tok mufti. Mufti Kedah Darul Aman, alhamdulillah lah. Mimpi jumpa orang alim, alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Dua tiga minggu lepas jumpa guru saya Syekh Nuruddin, alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan, jadi kita mimpi apa? Ada setengah mimpi pula, mimpi tu macam mimpi tu, Allahu akbar. Kira dalam mimpi tu bagi fokus yang hebat lah. Makin-makin tidur jenuh kerah, aku mimpi apa semalam ni? Tak mai. Duk fikir tak mai ni mimpi apa, tapi semalam ni memang syok, hilang tak mai. Maknanya tu diri kita, kita masih duduk di kedudukan yang tidak sepatutnya sebagai seorang manusia. Sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, main gula ni. Ni Ramadan, sallallahu alaihi wasallam. Ramadan, Allah sallallahu alaihi wasallam, gunakan sesepenuhnya detik Ramadan untuk meningkatkan diri kita. Untuk upgrade, untuk upgradekan diri kita. Tingkatkan. Sallallahu alaihi wasallam. Sampai kalau boleh, Allahu akbar. Dapat kemanisan iman dalam mimpi. Sallallahu alaihi wasallam.
Sebab itu kata ulama, qad yudrikul arifu fi firashihi ma la yudrikuhu fi salatihi. Kadang-kadang orang arifin itu mereka mendapat kemanisan iman dalam tidur mereka yang tidak mereka peroleh dalam sembahyang lepas. Dalam tidur pun mendapat kemanisan iman. Sallallahu alaihi wasallam. Bangkit-bangkit isyak, ya Allah, mimpi semalam, bahagianya Tuhan Maha mengetahui. Tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi, salli ala sayyidina Muhammad. Balik pada maudhu' yang kita baca ni. Kemungkaran, salli ala sayyidina Muhammad, kena tegak. Dalam apa bentuk kuasa yang ada pada kita? Taib, salli ala sayyidina Muhammad. Mungkar ni tuan-tuan, macam-macam pasien. Kalau di masjid, ada mungkaratul masajid. Ada kemungkaran masjid. Apa antaranya? Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Dalam masjid tuan-tuan, kita tu qiyamul lail, asyrul awakhir min Ramadan. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Salin kain tu kita kelepiak. Prang, tu mungkar masjid dia panggil. Kita kalau tengok, eh jangan-jangan. Minta maaf nak bagi tahu, tak boleh buat hak ni dalam masjid. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Dalam masjid orang sembang. Baik. Kita pi minta maaf nak nak maklum nak bagi tahu dengan marahlah dalam masjid tak boleh sembang. Mungkar masjid. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Banyak tuan benda-benda yang tak boleh buat dalam masjid. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Apa antaranya? Menghunjurkan kaki ke arah kiblat. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Menghunjurkan kaki ke arah kiblat. Baik. Kita boleh kata, abang-abang, minta maaf no. Dalam masjid tak boleh unjuk kaki arah kiblat. Minta maaf abang. Saya pasti, saya pasti orang ni ingat sampai mati. Jadi tuan-tuan, kita kalau orang tegur kita sampai bila muka tak ingat. Orang tua saya, duk mengaji lama. Tapi duk buat tu benda yang silap lama. Apa dia? Waktu mengaji ni tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tok guru duk mengajak pegang kitab ni, kitab hadis lah, kitab apa lah semua lah. Waktu tok guru tak, waktu duk terang lah, dia ambil pen tak atas kitab. Waktu tok guru duk mengetuk terang dengan tu, jadi ambil pen tak atas kitab. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Satu, habis mengajar tutup kitab, sementara nak pindah kitab kedua ni, tutup kitab, tok guru balik rehat sat, nak mai pula, tutup kitab itu, taklah pen atas kitab. Mai satu orang budak pelajar pondok, dia kata, assalamualaikum cik. Waalaikumsalam. Nak habang kat pakcik sikit. Masya-Allah. Tak boleh pakcik, kita tak boleh tak sesuatu atas kitab. Adab dengan kitab pakcik. Minta maaf pakcik. Oh, terima kasih. Tuan-tuan, tu munah mungkar yang berkait dengan malih ilmu. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Baik, lepas ni barangkali Allah Subhanahu alaihi wasallam Muhammad, kita kena tegur orang yang bunyi handphone dia dalam malih. Saya mengajak lama tuan-tuan. Saya tak pernah tengok. Pasal apa? Saya jaga orang. Saya jaga orang. Tayyib. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, lepas ni dia nak tegur lah. Waktu saya mengaji dulu, Allah, guru saya, cengih semua. Jaga. Sebab tu kami boleh dapat ilmu. Alhamdulillah. Salam ala sayyidina Muhammad. Waktu mengaji ni, tengok jam pun tak boleh. Tengah tu duduk mengajar. Ustaz Nuruddin mengajar lama, 2 jam. Tengok jam. Dia tutup kitab. Dia ceramah bab adab ya. Dia ceramah bab adab ya. Tengok jam tak boleh. Pasal apa? Awak nak suruh aku balik? Awak nak suruh berhenti ya? Bila tok guru berasa sesuatu tuan-tuan, keberkatan terangkat. Serta mata terangkat. Sallallahu alaihi wasallam.
Macam kita makan juga. Sallallahu alaihi wasallam, bila kita makan, Allahumma barik lana, berkat turun. Waktu masa Nabi kita tengah duduk makan dengan para sahabat sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Tengah duduk makan, tiba-tiba masuk satu orang sahabat sallallahu alaihi wasallam. Dia masuk makan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Dia tidak baca bismillah, terus makan. Nabi kata apa? Amboi. Cepatnya diangkat keberkatan. Naik serta-merta. Terangkat keberkatan serta-merta naik. Amboi berkatnya. Berkat diangkat serta-merta. Nabi kata, kamu tak baca bismillah. Sallallahu alaihi wasallam. Mikan juga majlis sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Cara duduk tu macam mana mengaji sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Baik. Contohnya bersembang. Bila bersembang sallallahu alaihi wasallam Muhammad, tok guru mengajar. Dia mengajar dia dengar orang bersembang. Jadi, di otak dia pergi tak lain lah. Ih, bersembang. Lepas tu kita bila mengaji sallallahu alaihi wasallam, kita tak faham, jangan tanya kawan amali. Tok guru kata apa? Tak tadi tu apa? Hak tadi tu. Apa mana? Tak tadi tu, hak tadi. Jadi, hak ni pun akan mengangkat keberkatan. Pasal apa? Taib. Berkat dia hilang, berkat kawan tanya pun hilang. Pasal apa? Dua saat, dua detik, dia tanya, kawan dia, tok guru terang, dia hilang. Bila pokal dia tok guru, mbak apa lah tu hilang lah. Tu mana apa? Berkat angkat. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Dia tuan-tuan, Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi, bila kita merujuk kepada kemungkaran luas. Luas kemungkaran sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Di market ada kemungkaran di market. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Sinoma Allahu akbar. Jaga sembuh di kota Madinah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Kalau masuk market dia bawa satu rotan kerjanya. Tu aurat ada tu aurat tutup. Tu tak keluar tu apa tu? Hei, tu sumpah dengan nama Allah. Jangan. Panjang ditegur oleh Umar Al-Khattab radhiyallahu taala sallallahu alaihi wasallam. Baik. Jadi kalau kita ada kuasa boleh buat macam Umar. Baik. Tuan-tuan, kita pun ada kuasa untuk diri kita. Sallallahu alaihi wasallam. Kemungkaran ni, tuan-tuan, yang paling besar. Apa jadi kemungkaran yang paling besar? Kemungkaran yang paling besar ialah tidak tertegaknya hukum Allah dalam negara. Itu yang paling besar sekali. Sallallahu alaihi wasallam. Maknanya tidak berjalan hukum hakam Al-Quran dalam negara. Itulah mungkar yang paling besar sekali. Sallallahu alaihi wasallam. Kita boleh ubah tak? Boleh ubah. Bila? Tunggu hak ketiga belah yang akan datang. Maknanya macam mana? Tuan-tuan jangan pangkah, tuan-tuan. Pangkah, tuan-tuan sokong. Bila sokong berarti apa? Kita tidak menolak kemungkaran. Dia bukan baca Al-Masana Allah Selamat. Dia buat kebaikan. Ya, orang merintah memang kena buat kebaikan. Al-Masana Allah Selamat. Tapi kalau dia memerintah, dia tak pakai agama, tuan-tuan, dia tak boleh lepas daripada dia melakukan benda yang mencanggah dengan agama. Sallallahu alaihi wasallam. Dia kena pakai agama. Memerintah kena pakai agama. Kena pakai Islam. Sallallahu alaihi wasallam. Bagi contoh, kerajaan ada dua jenis. Bila kata kerajaan ada dua jenis, yang pertama dia panggil kerajaan jibayah, yang kedua dia panggil kerajaan hidayah. Kerajaan jibayah, kerajaan yang fokus besarnya ialah cukai. Bagaimana dia nak ambil kesempatan daripada rakyat untuk dia menambah pendapatan negara? Dia panggil kerajaan jibayah. Kerajaan hidayah Allah SWT ialah kerajaan yang fikir macam mana dia nak pandu rakyat ikut hidayah Allah SWT. Siang malam, petang pagi,
ketika otaknya macam mana dia nak jadikan rakyatnya mendapat hidayah. Rasulullah Muhammad. Dia macam kita. Kerajaan dengan rakyat seperti mak ayah dengan anak-anak. Mak ayah ni dia fikir macam mana nak bagi anak jadi baik. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Otak jalan macam mana nak bagi anak jadi baik. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mak ayah sangat prihatin, serius kalau anak jatuh terjebak pada benda yang tak elok. Tuan-tuan, ni ada tak pada kerajaan? Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik. Mak ayah ada tak perasaan kasihan belas pada anak? Ada. Ada tuan-tuan. Kita semua berpengalaman jadi mak ayah. Masya-Allah. Anak tak makan, kita tak boleh makan. Anak tak lalu makan, kita tak boleh makan. Ada seorang sahabat saya, dia jadi orang besar tuan-tuan dalam jabatan dalam pendidikan. Masya-Allah Muhammad. Waktu dia Mesir, 4 tahun di Mesir, mak dia tak makan laksa. 4 tahun mak tak makan laksa. Pasal apa? Sebab dia minat laksa. Mak nak buhlah mulut, tak boleh masa apa. Pasal teringat dia minat laksa. Sallallahu alaihi wasallam. Keluar yang mata, aku tak makanlah. 4 tahun mak dia tak makan laksa. Dia balik Mesir, baru mak dia mula makan laksa balik. Tu nak habak kata mak tu. Sallallahu alaihi wasallam. Ayah sama juga. Satu orang ayah tempat duduk saya, sallallahu alaihi wasallam. Taman kami. Orang duit tak banyak, sallallahu alaihi wasallam. Kita ustaz, saya ni ustaz, sallallahu alaihi wasallam. Saya tak pernah beli benda makan di kedai. Saya balik makan di rumah. Sallallahu alaihi wasallam. Pasal apa? Tak gamak ustaz. Tak gamak kita makan di luar. Anak tak makan. Saya tak gamak nak telan, Ustaz. Saya tengok anak saya. Ni jenis ayah yang prihatin. Masya-Allah. Kerajaan pun sama, dia kena pada perasaan yang sama kepada rakyatnya. Jadi pemikirannya bukan bagaimana nak tambah pendapatan daripada rakyat. Masya-Allah. Saya nak ulas sikit isu sama ekor. Dia tak baca surah abang. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Saya rasa lah sallallahu alaihi wasallam. 110 jalan raya tu tak logik. Tak logik. Tuan-tuan. Sebab saya kena banyak kali. Baru lepas bayar 1000. Bayar 1000 sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan bukan banyak sangat pun. 110, 112 yang arah. 121, 121 kilometer sejam. Saya kena arah. Amboi. Sikit sangat. Tuan-tuan, bolehkah naik kereta 110 kilometer daripada Lok Senak pergi Kuala Lumpur? Jadi pada saya, memang dia buat 110 sebab dia nak ambil duit kita. Memang tu target kita, target lebar. Mana boleh orang naik 110 dalam di highway? Sana Allah selamat. Kereta pula tuan-tuan, kereta saya tak boleh pi sampai 200. Saya pun tak berani bawa 200. Paling deras saya bawa pun 160 atau 70. Sana Allah selamat. Tuan-tuan nak mengajak tuan-tuan ligan masa. Sana Allah selamat. Tapi kalau boleh pergi 200 lebih, selamat. Sebab sama ekor tak boleh tangkap. Itu bagi ilmu lah tu. Tuan-tuan bawa kereta 200 km memang dia tak tangkap. Sistem dia tak pergi. Jadi kita terkenal lah tuan-tuan. Masalah Allah senang pasal apa? Masalah Allah senang. Sebabnya, sebab 110 mana kita boleh naik. 200 kita tak boleh bawa pula. Kereta besar, Mercedes memang boleh pergi sebab tak berasa. Ni kereta kecil, 1.5 ya. Boleh pergi 200 bergegak kereta. Ataupun kereta tu macam layang ya. Tak boleh. Jadi memang dia buat 110 pasal apa? Nak ambil duit kita. Sallallahu alaihi wasallam.
Lepas tu pula Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tu dia panggil kerajaan jibayah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas tu pula bila tak bayar, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, disenarai hitam kan. Jadi apa? Tak boleh bayar rotem. Rakyat bangkit cakap. Tuan-tuan, bangkit cakap. Bila bangkit cakap, sanom sembang, nu marah, sini marah. Kemudian Allahumma salli ala Muhammad ditangguh sementara. Bulan Ogos ni sampai bulan 2 tu depan. Tangguh sat. Tangguh sat. Eh tuan-tuan, bukan buang, tangguh sat. Bagi saya Allahumma salli ala Muhammad, ini jenis bentuk kezaliman. Sebab apa? Sebab tak boleh bayar roteng. Kereta dia tak boleh guna. Kereta dia tak boleh guna. Bila roteng tak bayar, tak boleh guna tuan-tuan. Sallallahu Muhammad. Jadi itu dalam satu isu. Isu-isu lain. Baik. Kita ni benda yang berkait dengan agama ni tuan-tuan. Sallallahu Muhammad. Tak boleh kita Sallallahu Muhammad pakai otak untuk selesai. Kita kena balik pada agama. Bagi contoh hari ini, masalah Allah selamat. Masalah apa? Sambatan. Ya, insyaAllah. Taib, masalah Allah selamat. Masalah yang berkait dengan apa? Masalah yang berkait dengan yang kita sebutkan tadi, iaitu masalah agama. Bila masalah agama, masalah Allah selamat Muhammad, masalah buang anak. Buang anak kritikal. Baru ni diluluskan. Baru nak luluskan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang bawa anak nak dikategorikan sebagai bunuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Tuan-tuan, Islam ni tak lama dah. Islam tak lama dah. Bila tak laksanakan hukum hakam Allah, tu yang jadi macam-macam dalam negara. Baik. Bila kita kata mar'a munkaran fal yunkirhu biyadi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, man orang yang ada kuasa tengok kemungkaran dia kena buang. Wa man lam yastati' fa bi lisani, masallallahu alaihi wasallam. Siapa-siapa yang tak boleh ubah dengan tangan, dengan mulut. Masallallahu alaihi wasallam. Hatta muka tu kita buat. Kita buat muka tu, kita tak boleh tinggal lagi pun. Tengok orang buat, kita kena kata jangan buat. Satu orang kau buat nak naik rumah satu orang kaya. Tengah-tengah cara jalan nak naik, tengok-tengok kawan sebelah duk gagah juga nak apa ni? Hang kawak ke? Kawak juga. Oh, kawak. Eh, mencuri tak boleh kan? Abang dengan hang ni. Padahal dia nak curi tu. Dia kena habak kawan tu. Eh, tak boleh tu. Dosa tu. Pasal apa? Sebab dia boleh habak. Masya-Allah. Baik, menegur kemungkaran wajib sekalipun kita masih belum boleh meninggalkan kemungkaran. Baik. Ini pendapat ulama yang kedua. Pendapat yang ketiga, Rasulullah SAW Muhammad, kalau dengan yadihi itu kerja siapa? Itu kerja pemimpin. Kuasa Rasulullah SAW. Kalau bersangkut-paut dengan mulut, ni kerja ulama. Rasulullah SAW. Ulama kena bercakap. Benda yang tak betul dengan agama dia kena cakap. Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, pada pagi kena bunuh, kena tikam. Nak mayang subuh kena tikam. Kemudian Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bila mana orang bawa masuk dalam bilik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bila mana orang bawa masuk dalam bilik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, di saat-saat nazak, orang pun jumpa Allah Umar, memberi ucapan penghargaan, mengucapkan minta maaf dan sebagainya, minta maaflah. Pasal apa orang tahu dia akan mati. Seorang masuk, seorang masuk, seorang masuk, seorang masuk, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sehingga masuk satu orang, budak muda, masuk. Muda-muda ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia masuk dalam majlis Sayyidina Umar, rumah Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dalam keadaan jubahnya melebihi buku lali. Baik. Pada zaman itu hukumnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, pakaian laki-laki melebihi hukumnya haram. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Bila orang tu masuk salam dengan Sayyidina Umar, orang tu patah balik nak keluar, Sayyidina Umar dan perhati. Oh, jubah dia labuh. Ni panggil budak tu, panggil masuk sat. Masuk balik budak muda tu. Sayyidina Umar kata apa? Jubah tak boleh pakai lebih daripada pukul lali. Nabi tak bagi. Ya, ya. Dekat nak mati pun masih menjalankan menegur mungkar dengan lidah, dengan mulut. Sallallahu alaihi wasallam. Tayyib Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Wa man lam yastati' fa bi lisani. Siapa tak mampu ubah dengan tangan, ubah dengan mulut. Wa man lam yastati' fa bi qalbi. Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Siapa yang tak mampu ubah dengan mulut, ubah dengan hati. Tayyib Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Ubah dengan hati dia panggil taghayyur, taghayyur dia panggil taghyiran ma'nawiyan, mengubah secara maknawi. Segi mungkar tak berubah tak mana pun, tapi dia dah buat satu perubahan, satu pengubahan jenis maknawi yang tak dapat dilihat. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Taib. Jadi Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad, ni jenis iman yang paling lemah sekali. Tengok kemungkaran Allah sallallahu alaihi wasallam, jangan kita pernah suka. Kita naik kereta, Allah sallallahu alaihi wasallam. Tengok muda-muda couple mak rempit, belakangnya minah rempit. Tak betul tuan-tuan istilah tu. Sebab kata mat, lepas tu kata minah pula. Mat tu dinisbah pada Muhammad, minah tu yang disebab pada Aminah. Saya pun heran pasal apa orang bunuh macam tu. Tapi orang putih kata mak saleh balik. Saleh tu soleh ni, saya tak erti ni. Mak soleh, orang putih tu mak saleh kok mana? Soleh tu baik. Saya ingat ni penjajah boh orang kali ni. Tak tahu lah, wallahu a'lam. Orang putih ni memang dia buat bagi macam tu. Tayyib Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Cuba tengok, nak tak betul ni. Saya tengoklah. Tapi alhamdulillah hari ni kita ada kesedaran. Bila kita kata lebay. Lebay ni Allah sallallahu alaihi wasallam. Dia ni istilah pada orang alim yang masih belum pergi Mekah. Yang saya fahamlah, istilah lama penggunaan lebay. Lebay ni digunakan pada orang yang alim, yang ada ilmu. Tapi dia masih belum menjejakkan kaki di Mekah, dia panggil lebay. Nah, itu istilah lama, istilah orang alim. Ini dia orang alim panggil lebay. Itu lebay, lebay orang alim. Orang majlis pondok yang dia ada ilmu, tapi Mekah tak sampai lagi. Baik. Mulia tak mulia? Masya Allah. Orang lebay ni. Perkataan yang pun baik. Lam tu mana lurus. Ba tu baik. Ya tu yakin. Tu maknanya duk pada perkataan lebay tu. Tapi tuan-tuan, dia keluar buku Melayu, cerita lawak, lebay malang. Amboi, lebay malang. Lebay malang. Tapi kalau haji, haji teruk kak. Dia buat min chest tuan-tuan. Mindam tu. Selagi mana tak naik haji, bagus. Ini haji dia makan orang. Tak sedap tuan, orang putih boh mainan ni untuk kenal kita. Oh, kalau tak naik haji bagus. Naik haji jahat. Makan orang, mula makan orang. Tuan-tuan, Masana Adha Sina Muhammad. Kita tengok satu budak muda, couple naik motor. Sah lah kata tak nikah lagi lah tuan-tuan. Dia peluk rapat bukan main tu. Tapi kita sambil naik kereta, kita tengok. Peluang tengok, syok. Haram tuan-tuan. Pasal apa? Mungkar. Tu kita kena macam mana? Kita kena benci. Ish, budak-budak melalau, buat teruk hari ni. Mulut kau kata macam tu, hati pun kena tak suka. Kalau tengok mungkar, tidak ada hak ni, berarti apa? Kita redha dengan mungkar. Senang-senang ya, kita dapat dosa. Jadi bila kata wa zalika adhaful iman, itu jenis iman yang paling dhaif sekali, itu jenis iman yang paling lemah sekali, itu tu mana apa? Benci dengan hati. Benci dengan hati. Sebab ada benda mungkar, oleh kerana iman kita lemah, kita tak boleh dengan tangan kita ubah, tak boleh kita ubah dengan dengan mulut kita. Jadi iman lemah, tak boleh ubah. Jadi yang paling last sekali kena ada apa? Hati.
Hak ni pun tak boleh letak juga. Mana apa? Kita tidak ada iman. Tak ada iman. Jadi jangan sampai kita letak diri kita di bawah daripada ni. Kalau kita tak diri kita di bawah daripada ni, mana apa? Kita sudah tidak ada iman. Na'uzubillah min zalim. Qala wa zalika adhaful iman. Wa zalika adhaful iman, itulah jenis iman yang paling rendah sekali. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma nawwir qulubana wa la tu'ammina, Allahumma nawwir qulubana wa la tu'ammina, Allahumma nawwir qulubana kama nawwatal arda bi nuri shamsika, abdan bi rahmatika arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin.